Hey guys, so welcome back to my channel. It's me, HEYYY. Before we start, korang pun dah nampak barang kat depan ni. So let's continue with the montage. Welcome back to my channel. Hey, it's me, HEYYY. So, apa khabar semua fans HEYYY di dalam YouTube HEYYY ni? So, hari ni dia tahu semua stres. I tahu semua orang stres. HEYYY tahu semua orang tengah stres sebab PKP yang tak habis lagi ni. Tapi korang kena relax, korang kena sabar, korang kena banyak amalan, korang semua. Dan korang isilah masa-masa terluang tu dengan buat kerja. Sama ada korang work from home ke, ataupun korang masak untuk keluarga ke, ataupun korang ada azam nak kurus ke. Masa ni lah korang cuba buat. Sebab selama ni kita sibuk dengan kerja, kita sibuk dengan pelbagai hal yang berlainan. So hari ni, masa ni, PKP ni, MCO ni, you have to do it. Dan keep on praying so that this virus, this corona moment is gone by end half of the year, before Raya. So I hope all this virus semua akan gone in all over the world, and we can go back to our life after this normal life. We can enjoy our normal life and be grateful. Whatever you're doing, whatever you have, be grateful, okay? So, hari ni HEYYY nak buat satu menu yang sangat simple. Kita akan buat kek batik ala quarantine, you all. So, barang-barang yang pertama yang HEYYY perlukan adalah satu, biskut Marie. Jenama, apa-apa pun jenama tak kisah. Tapi hari ni HEYYY guna jenama Tesco. Next, HEYYY guna 200 gram Milo. Next, HEYYY menggunakan butter light, which is one of the butter cup. So dalam 250 gram. So kita akan guna 3/4 sebab HEYYY tak suka butter banyak sangat. So next kita ada Nescafe. Kita akan gunakan sikit saja Nescafe ni. Dan kita ada susu. Kita akan masukkan susu setengah tin. So kalau korang nak tahu macam mana HEYYY buat, so let's go. Korang nak potong nanti kan. Korang tekan sikit je lah.
Macam mana pun kau nak potong juga benda lah ni nanti. Kau ratakan, bagi dia macam satu level je, macam kek. Tu pun je nak ajar ke. Ni kalau orang putih tengok ni menangis-nangis, dia pergi makan yang kek yang mahal-mahal tu buat apa? Makan macam ni je, murah je. Sedap pun sedap, senang pun senang, barang semua boleh dapat. Dah siap you all nampak. Kek Batik Ala Quarantine HJ dah siap. So korang buat malam ni ataupun buat esok pagi, korang bekukan dia selama sehari dan korang boleh potong, makan macam kek. Nampung kek batik. Pukul kepala kalau korang tak faham lagi. Okay, rambut HJ pun dah kembang ni sebab masak tadi. So, jangan lupa kalau korang rasa my YouTube is very fun, very funny, ya ke tak tahulah kan, suka hati korang lah, itu preference masing-masing. So, jangan lupa share, subscribe and hit the notification bell below. And stay tuned and follow all my social media at Haziq Jamaluddin. And jangan stress, please jangan stress, okay? Jangan stress minggu minggu PKP, minggu MCO ni jangan stress, okay? Happy selalu and chill selalu and tonton HEYYY punya YouTube channel and more video will come and stay tuned. Bye.